ke majlis dengan baca Ummul Quran Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Yang maha hormat Tuan Lim Guan Eng, Ketua Menteri Kerajaan Negeri Pulau Pinang. Yang berhormat Tuan Ustaz Dr. Mujahid Yusof Rawa, Ahli Parlimen Kawasan Parit Bunta. Yang dikasihi Tuan Ustaz Haji Abu Bakar Hussein, Tuan Suruhjaya PAS Negeri Perak. Wakil kita daripada PAS Kawasan Timbalan Dipertua, Saudara Bahri Mak Desa Naik Dipertua Ahmad Azhar Haji Syarin, rakan-rakan daripada Dewan Himpunan, Saudara Riki, Saudara Pak Chua, seluruh jawatankuasa PAS Kawasan, Dewan Pemuda, Dewan Muslimat, Dewan Himpunan Penyokong PAS, kawan-kawan daripada DAP, kawan-kawan daripada PKR, tuan-tuan, puan-puan, hadirin, hadirat, muslimin, muslimat yang dimuliakan Allah sekalian. Alhamdulillah, sama-sama kita panjatkan kesyukuran kepada Allah Subhanahu Wa Taala kerana pada malam ini kita dapat berhimpun sekali lagi di dataran purnama yang dihadiri oleh pelbagai kaum pada malam ini sebagai satu program tetap pasca bersih 3.0 yang baru berlaku 28 April lalu. Baiklah, sama-sama kita laungkan hidup, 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 hidup rakyat, hidup, hancur, hancur, kezaliman, hidup, hidup, hidup rakyat, tumbang, tumbang, UMNO BN. Tuan-tuan, puan-puan, nyoti sekalian, bersempena dengan program bersih yang berlaku 28 April yang lalu, kita dapat lihat dalam tempoh setengah jam tadi, tuan-tuan tengok apa yang telah berlaku di Kuala Lumpur. Perhimpunan aman yang hendak kita adakan pada hari itu, ramai yang pakai baju kuning, termasuk saya pakai baju kuning pada hari itu, berarak daripada Masjid Negara sampailah ke Bataran Merdeka. Kita berhimpun secara aman pada malam, pada petang itu, dalam semua pimpinan Partai Rakyat, semua pimpinan, ramai pimpinan-pimpinan NGO pun turun pada malam itu, pada petang itu. Dan kita melihat sokongan rakyat, kira-kira 200 ribu orang telah hadir bersama-sama tunjukkan sokongan kepada Persih. Tetapi apa yang memalukan, apa yang kita lihat, kezaliman yang telah dibuat oleh pimpinan UMNO dan Berasional, mereka mengarahkan pasukan keselamatan untuk melakukan perkara-perkara yang jijik, perkara-perkara zalim yang boleh menyebabkan rakyat bangun, rakyat bangkit untuk menentang UMNO dan Berasional. Betul tidak? Betul, saudara? Kita tengok apa yang berlaku tadi. Ini menimbulkan kemarahan rakyat. Kita lihat pada hari itu, bukan saja orang Melayu, bukan saja orang Cina, bukan saja orang India, semua bangsa bersatu untuk menuntut pilihan raya yang bersih. Tuan-tuan, puan-puan, hadirin, hadirat sekalian, kita akan memulakan majlis kita pada malam ini. Sebagai pembuka bicara, saya dengan segala hormatnya menjemput yang berbahagia Al-Fadhil Ustaz Haji Abu Bakar Hussein, Tuan Pusuruhjaya PAS Negeri Perak, untuk memberikan ucapan aluan. Majlis dengan segala hormat, silakan. Alhamdulillah, terima kasih diucapkan kepada Yanda Al-Fadhil Ustaz Haji Abu Bakar Hussein, Tuan Pusuruhjaya PAS Negeri Perak, yang telah menyampaikan ucapan tadi. Tuan-tuan, puan-puan, hadirin, hadirat, mudah-mudahan sekian, seperti mana yang saya perkatakan tadi, apabila kita mula bergerak daripada Masjid Negara dalam perhimpunan bersih itu, kita dapat lihat puluhan ribu manusia telah berhimpun di Masjid Negara sejak pukul 4 pagi lagi. Ramai daripada seluruh negara telah berhimpun, dan mereka kebanyakannya berhimpun di Masjid Negara. Bermulanya perarakan itu pukul 2 petang, dan mereka berjalan melalui belakang jalan, belakang stesen kereta api Kuala Lumpur. Kemudian perarakan ini diteruskan lagi hingga ke Central Market, ke Pasar Budaya. Dan di situ ada lagi puluhan ribu manusia yang menunggu, ataupun peserta-peserta bersih yang menunggu di situ untuk berarak terus ke dataran Maybank. Dan di situlah, di dataran Maybank itulah kita dapat melihat ratusan ribu manusia
berhimpun untuk menuntut pilihan raya yang bersih dan adil. Tuan-tuan, puan-puan, hadirin, hadirat sekalian, kita melihat kekejaman yang telah dibuat oleh anggota polis kepada rakyat yang berjalan secara aman menuntut keadilan di dalam pilihan raya. Tetapi apa yang berlaku? Kita tengok ni macam ayah anda tu, Haji Harun ni. Umur 70 tahun. Ditembak gas bedah mata. Tapi dia di belakang saya lah, saya depan sikit. Kita boleh lihat ramai di kalangan pimpinan kita ini ditembak gas bedah mata. Ditembak dengan water cannon. Apakah salah mereka? Kita minta pilihan raya yang adil, duduk dan bantah. Duduk macam tuan-tuan duduk ni. Bantah. Nak tuntut 8 perkara. Seperti mana yang tuntut oleh Persib. Inilah yang berlaku, kita lihat seperti mana tuan-tuan tengok tadi, inilah yang berlaku. Jadi untuk melihat supaya perkara ini tidak berlaku lagi, apa yang perlu kita buat tuan-tuan? Apa yang perlu kita buat? Kita jatuhkan UMNO dan Barisan Nasional. Betul tak betul? Setuju tak setuju? Kalau kita dah lawan UMNO dan Barisan Nasional, apa yang perlu kita buat? Kita lawan mereka dalam pilihan raya. Nak lawan pilihan raya mesti dengan cara anak jantan. Tapi kalau kita nak lawan pilihan raya tuan-tuan, kita mesti ada dana yang besar untuk lawan dengan mereka. Kalau nak ada dana yang besar daripada siapa? Tuan-tuanlah. Tuan-tuanlah, kita harap pada malam ini kita himpunkan lebih RM10,000. Kita minta pada petugas berjalan sekarang. Tuan-tuan, seluk poket sekarang. Seluk poket sekarang, sumbangkan untuk kita jatuhkan UMNO Barisan Nasional yang pilihan raya akan datang ini. Setuju tak setuju? Setuju! Boleh tak boleh? Boleh! Kita minta pada petugas jalan sekarang. Tuan-tuan, kalaulah kita bagi RM1, kalaulah kita bagi RM1 pada malam ini, kita balik, kita akan menyesal tuan-tuan. Apakah yang hendak kita jawab di hadapan Allah Subhanahu Wa Taala untuk menidakkan kezaliman UMNO dan Barisan Nasional dengan hanya RM1? Kita harap pada malam ini apa yang ada kita sumbangkan. Benda yang paling kita sayang kita sumbangkan. Kalau makcik-makcik hari ini ada 5 orang. Sayang adik, oi sayang ni gelang ni sayang. Sayang pada agama kita bagi. Boleh tak boleh? Boleh. Kita nak supaya jalan, hari minta bagi laluan kepada petugas-petugas kita. Jalan semua orang. Jumpa semua orang. Ni ada tuan-tuan di tepi ni. Belakang tu ada lagi ruang. Ni depan ni, ni depan-depan ni. Kalau duduk tak betah ni boleh. Ni. Depan ni, depan ni, depan ni. Boleh duduk. Boleh duduk. Boleh nampak our CM. CM kita hari ni. Okey. Tuan-tuan yang berhati sekalian, bagi meneruskan majlis kita pada malam ini, saya dengan segala sukacitanya mempersilakan yang amat berhormat Tuan Lim Guan Eng, Ketua Menteri Kerajaan Negeri Pulau Pinang, untuk menyampaikan ucapan. Tapi sebelum itu kita menjemput yang berhormat Dato' Mujahid Yusof Rawak untuk mengalungkan selendang kepada beliau sebagai tanda CM kita sokong bersih. Silakan. CM kita boleh cerita juga macam mana perhimpunan di Pulau Pinang yang beliau hadiri. Ha? Dan salam majlis dengan segala suku cina terusnya menjemput. Ambil amat dalam mana. Sambil itu seluk poket tuan-tuan sumbangkan untuk kita nak sumbangkan UMNO dan Barisan Nasional. Kita nak suasana yang aman dan bersih dan adil. Sama-samalah kita memberikan sumbangan sebanyak mungkin pada malam ini. Derma jalan terus, jangan berhenti sampai tengah, sampai belakang. Tu pakcik belakang tu motor dia lambai-lambai, dia nak bagi. Teruskan dengan yang amat berhormat Tuan Lim Gain untuk menyampaikan ucapan. Dipersilakan. Yeah.
Terima kasih diucapkan kepada Yang Amat Berhormat Ketua Menteri di atas ucapannya tadi. Selepas ini, tuan-tuan puan-puan sekalian, kita ada meneruskan tayangan seperti mana awal tadi, tayangan bersih yang akan ditayangkan di hadapan ini. Tuan-tuan boleh lihat, ramai-ramai boleh lihat apa yang telah berlaku semasa pemenang bersih 3.0 yang lalu. Sekian, untuk itu maka berakhirlah program ceramah kita pada malam ini. Tetapi untuk ingatan kepada tuan-tuan, kita ada pengumuman